Malaysia melakar sejarah buat julung kalinya apabila Mahkamah Session Anti Pemerdagangan Orang ditubuhkan bagi mendengar kes-kes melibatkan kesalahan terbabit. Ketua Hakim Negara Tun Raus Sharif menyifatkan usaha itu bagi mencapai penanda aras baru menangani jenayah pemerdagangan manusia dalam memastikan kebajikan mangsa pemerdagangan terus dilindungi dan terpelihara. Jelasnya dengan adanya mahkamah ini, setiap kes akan dilupuskan dalam tempoh 9 bulan dari tarikh didaftarkan. Statistik kes pemerdagangan orang tahun lalu mencatatkan 282 kes yang telah dituduh, 147 sabitan kes, 429 kertas siasatan dan 676 tangkapan. So now with this specialized court, special judge, he will concentrate and dispose these cases only. So that's why we are confident that we can dispose this case not more than 9 months. So that means the judges who are in this special session court will not deal with other cases? No other cases, only these cases. Beliau merasmikan Mahkamah Session Khas Anti Pemerdagangan Orang di Klang, Selangor. Bekas pengarah Mahkamah Pahang, Datuk Yunaizah Mohamad menjadi hakim pertama Mahkamah Session yang telah beroperasi bermula 1 Mac lalu. Penubuhan pertama Mahkamah Session Anti Pemerdagangan Orang di Klang adalah berdasarkan keperluan dengan Selangor merupakan antara negeri yang mencatatkan jumlah pendaftaran dan kes pemerdagangan manusia paling tinggi di Malaysia. Mahkamah itu turut diwujudkan di Perak, Melaka, Sabah dan Pulau Pinang secara berperingkat.